Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Cuba tengok Nabi Allah Musa jadi contoh. Lelaki yang soleh. Ketika mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Ketika mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Dua anak Nabi Allah Syuaib. Depa ni tolong ayah bela kambing. Bila petang pakat mai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tunggu nak bagi minum kambing. Cuma telaga tu dia hanya mampu diangkat oleh orang lelaki yang kuat, beberapa orang lelaki yang kuat. Lepas ni habis hawai. Habis bela kambing, akhir selesai urus kambing, bela kambing, nak bagi minum kambing kena tunggu petang. Petang baru orang lelaki pakat main bawa kambing-kambing dia apa, baru buka menutup telaga tu. Hari tu lepas main-main di telaga tu, tengok-tengok Nabi Allah Musa duduk sandak buah pokok. Dia pun tak perlu tengok orang ni. Siapa? Nabi Allah Musa sebenarnya dia lari daripada Fir'aun di Mesir. Di Mesir, yang nak jadi cerita tu, dia keluar daripada rumah, dia jumpa tengah jalan orang duduk keli. Satu bangsa dia, Bani Israel, seorang lagi bangsa Fir'aun, Qibti. Bila duduk keli itu, tentulah dia menyembelahi bangsa dia. Dia pi, dia buh penumbuk sekali. Fawakazahu faqadu alaih. Dia tumbuk orang Qibti itu mati. Bila mati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jadi isu besar. Fir'aun arahkan cari Musa. Bila suruh cari ni, Fir'aun dengan bala tentera nama tangkap Nabi Allah Musa. Takut tak? Takut. Nak kena tangkap ni takut. Manusia, sifat manusia, lari. Lari, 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 lari. Sampai jauh punya Nabi Allah Musa lari, sampai masuk negeri orang. Masuk negeri Palestin. Dan daripada Mesir masuk Palestin. Sampai-sampai di Palestin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, masuklah ke negeri Madian. Negeri Nabi Allah Syuaib. Sampai-sampai tu letih. Letih. Makan berapa hari tak jumpa. Akhirnya, berehat buah pokok. Duduk berehat-berehat tu, Musa ala sayyidina Muhammad. Tengok-tengok ada orang perempuan main. Nabi Allah Musa ni, dia bangkit-bangkit, dia tanya, ada perkara apa? Duk tunggu perempuan, dia tengok, duk tunggu, duk tunggu, tak selaga. Akhir, sifat orang baik ni, Rasulullah Sayyidina Muhammad, dia nak beri manfaat pada orang, kok boleh tolong. Dia pun pergi, dia kata, ada masalah apa? Kata perempuan ni, kami ni nak tunggu petang. Sebab nak bagi minum kambing. Kami tak larat nak angkat tu. Empat orang angkat baru naik. Menutup telaga tu. Masalah senang banget. Oh, kalau macam tu tak apa. Nabi Allah Musa, dia try. Dia angkat seorang. Orang angkat empat, dia angkat seorang. Nabi Allah Musa memang kuat. Sebab tu dia penumbuk sekali. TKO, bukan TKO. Mampus terus. Kita ni kalau Mike Tyson tumbuk mungkin TKO kan. Pum sekali tu. Tak sedap abang lah tengah-tengah macam tu. Tapi Nabi Allah Musa tumbuk mati terus. Bayangkan dia angkat seorang dia, orang angkat empat orang. Akhirnya, dua orang perempuan ni boleh balik awal. Sebab dah boleh bagi minum kambing. Balik. Sampai-sampai di rumah ayah heran. Balik awal? Dia pun cerita. Dia pun ni awal sebab tu ada satu orang muda tu ayah. Dia tolong kami. Soalan Sayyidina Muhammad. Lepas tu pula masalah Sayyidina Muhammad, budak perempuan ni anak Nabi Allah Syuaib ni, dia sebut ayah yang tolong tu ayah laqawiyun amin, kuat lagi amanah.
Dia perempuan ni, dia tengok sekali orang lelaki-lelaki, dia tahu lelaki-lelaki itu macam mana. Allah SWT. Kalau orang lelaki itu baik, dia tahu. Dia tengok dia tahu. Yang pertama, dia sebut, laqawiyun amin. Qawi. Yang kedua, amanah. Amanah ni, amin ni, sifat Nabi-Nabi. Siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Itu sifat Nabi-Nabi, amanah. Macam mana keamanahan dia, nanti kita tengok. Bila macam tu, kata ayah, pergi panggil dia main rumah. Nak upah. Sifat orang baik, kalau orang tolong dia, dia upah. No? Sifat orang baik, kalau orang tolong, jadi bayar upah. Akhirnya, pergi panggil. Yang pergi panggil ni, namanya Sufairah. Pergi panggil. Pi panggil itu dalam keadaan malu. Faja'as ihdahuma tamshi 'ala istihya. Yang tadi bagi minum tu dua orang, tapi mai itu seorang. Ayah suruh pi panggil. Maka datanglah salah seorang kedua dapat tamshi 'ala istihya, datang dalam jalan dalam keadaan malu. Nak pi panggil orang lelaki-lelaki ni. Tu orang perempuan yang baik. Kalau perempuan tak baik suruh pi panggil, semangat pi panggil. Kalau perempuan yang baik, nak suruh pergi panggil, Allah, malu lah. Perempuan yang baik. Ayahku panggil, dia nak bagi upah. Lepas tu, Nabi Allah Musa pun bangkit. Bangkit Nabi, perempuan tu nak jalan depan. Ketika tu, Nabi Allah Musa kata, han jalan belakang. Tu kau sekata soleh, han jalan belakang. Lepas tu, kanan kiri hanya dengan apa? Hanya dengan kata kanan, hanya dengan kata kiri. Hang pegang batu lah, hang balin. Kalau kena masuk kanan, hang balin kanan. Kalau kena kiri, hang balin kiri. Nampak tak kesolehan Nabi Allah Musa? Itu orang lelaki yang soleh. Orang lelaki ni kalau perempuan yang menangkap langsung, tak jaga diri, tak bukan orang soleh. Kalipun dia banyak semayang, tak banyak orang, tak bukan orang soleh. Dan akhirnya, tu nak cerita kesolehan orang lelaki-lelaki. Baik. Jadi, kalau duk, orang lelaki-lelaki ni kira duk ke mata, ni kira duk melihat ni, kawan-kawan. Tu ciri-ciri pertama, dia bukan orang soleh.